Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, temu kita dalam cerita Zikirah Khatib pada kali ini dengan tajuk Jangan Memfitnah. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT, firman Allah SWT ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, walladzina yu'zunal mu'minina wal mu'minat walladzina yu'zunal mu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa itsman mubina. Hendaklah kita sama-sama meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan menjadikan diri kita insan yang taat pada segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dengan melaksanakan perintahnya dan meninggalkan larangannya. Mudah-mudahan kita selamat daripada kehinaan dunia dan daripada azab neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, fitnah adalah tuduhan atau tuduhan yang sengaja diadakan, sama ada ianya dalam bentuk tulisan, gambar, video dan sebagainya. Fitnah adalah buatan yang keji yang boleh memburukkan atau memalukan seseorang, kumpulan ataupun institusi, sedangkan ia tidak benar sama sekali. Dengan perkembangan teknologi maklumat pada hari ini, penyebaran fitnah dalam media sosial telah disalahgunakan, berlaku dengan cepat dan meluas melalui medium seperti WhatsApp, Facebook, Instagram dan sebagainya. Lebih malang ia disebarkan atas nama kebebasan bersuara, tanpa diselidiki dan tanpa memikirkan kesan buruknya. Sikap seumpama ini amatlah dilarang dalam Islam. Ini kerana Islam menganjurkan umatnya agar setiap berita yang diterima itu mestilah diselidiki terlebih dahulu sebelum dia disebarkan kepada orang lain. Firman Allah SWT di dalam surah Al-Hujurat ayat ke-6, ba'da a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Maksudnya, wahai orang yang beriman, jika datang kepada kamu seorang fasik membawa sesuatu berita, maka selidikilah untuk menentukan kebenarannya, supaya kamu tidak menimpakan suatu kaum dengan perkara yang tidak diingini dengan sebab kejahilan kamu mengenainya, sehingga menyebabkan kamu menyesali apa yang kamu telah lakukan. Muslimin muslimat yang dimati oleh Allah SWT, berdasarkan ayat tersebut, wajib bagi setiap Muslim untuk menyelidiki segala berita yang diterima supaya tidak terbabit dalam kancah berita yang berunsur fitnah. Fitnah adalah amat bahaya dan mesti dihindari. Ucapan dan tulisan fitnah boleh melahirkan sangkaan dan persepsi salah, membawa kepada kebencian, persengketaan sesama sendiri dan seterusnya, mencetuskan permusuhan. Fitnah akan membunuh karakter dan menyebabkan kehinaan seseorang. Pembuat fitnah
bukannya bimbang akan kegagalan seseorang. Sebaliknya, sangat takut akan kejayaan orang lain. Justru permusuhan dan pembunuhan karakter ini bakal menjadi sebab musnahnya kerukunan bermasyarakat dan bernegara. Ingatlah wahai pefitnah dan penyebar akan ancaman dan peringatan yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW melalui sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sabda Nabi SAW, innal abda yatakallamu bil kalimah ma yatabayyanu fiha yazillu biha ila an-nar ab'adi mimma bainal masyriqi wal maghrib. Sesungguhnya seorang hamba apabila menuturkan satu perkataan yang tidak dipastikan kebenarannya terlebih dahulu akan membawanya ke neraka yang jaraknya lebih jauh dari jarak antara timur dan barat. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT, fitnah boleh berlaku sama ada disedari atau tidak. Apabila seorang menyebut atau menceritakan keburukan seorang tanpa menyiasat terlebih dahulu. Penyebar fitnah biasanya berselindung di sebalik istilah tertentu seperti istilah dengar khabar, dengar cerita atau mohon pencerahan. Namun apabila satu fitnah disampaikan daripada seorang ke seorang yang lain, ia menjadi buah mulut tanpa henti dan diulang-ulang, maklumat yang belum sahih itu seolah-olah sudah menjadi fakta yang benar. Firman Allah SWT di dalam surah Al-Isra ayat 36, ba'da a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wala taqfu ma laysa laka bihi 'ilm innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana 'anhu mas'ula. Dan janganlah engkau mengikut apa yang engkau tidak mempunyai pengetahuan mengenainya. Sesungguhnya pendengaran dan penglihatan serta hati, semua anggota-anggota itu tetap akan ditanya tentang apa yang dilakukannya. Perseteruan dalam kalangan pemimpin yang menggunakan senjata fitnah akan negeri dan negara kelak. Fitnah adu domba telah menghancurkan harapan rakyat yang benar kepada pemimpin sebagai curi ikutan, mengharmonikan antara satu sama lain, mentadbir negara dengan baik dan mensejahterakan kehidupan masyarakat dan negara. Khalifah Islam yang kedua, Saidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata, seandainya seekor keledai terperosok jatuh ke kota Baghdad, seandainya seekor keledai terperosok jatuh di kota Baghdad, niscaya Umar akan dipertanggungjawabkan dan akan ditanya di akhirat nanti. Mengapa kamu tidak meratakan jalan untuknya? Keadilan Umar Al-Khattab ini bukan setakat kepada manusia, malah kepada semua makhluk. Rasulullah SAW memberikan peringatan keutamaan pemimpin untuk berlaku adil, sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Auf bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda, in syi'tum amba'tukum anil imarati wa mahi awwaluha malamah wasaniha nadamah wasalisuha azab yaumal qiyamah illa man ada. Jika kamu semua mahu, aku akan memberitahu kamu apakah kepimpinan. Awalnya adalah celaan, yang keduanya adalah penyesalan, yang ketiganya adalah azab pada hari kiamat, kecuali orang yang berlaku adil. Muslimin, muslimat yang dikasihi sekalian, antara nas-nas syarak yang melarang dan mengeji perbuatan penyebar fitnah adalah, yang pertama, penabur fitnah adalah orang yang paling keji. Firman Allah SWT dalam surah Al-Qalam ayat 10 dan 11, ba'da a'udzubillahi minasyaitonirrajim,
ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم. Dan jangan engkau berkisar dari pendirianmu yang benar, dan jangan menurut kemahuan orang yang selalu bersumpah, lagi yang hina pendapatnya dan amalannya, yang suka mencaci, lagi yang suka menyebarkan fitnah hasutan untuk memecah belahkan orang ramai. Abdul Rahman bin Ghamin radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Syiraru ibadillahil masya'un bin namimah, al-mufarriquna bainal ahibbah, al-baghuna al-bura al-anat." Sekeji-keji manusia ialah mereka yang berjalan mengadu domba, iaitu menabur fitnah, mereka yang melaga-lagakan di antara insan yang berkasih sayang, dan mereka yang mencari-cari kesalahan terhadap orang yang tidak bersalah. Hadis riwayat Imam Ahmad. Yang kedua, penabur fitnah bakal mendapat azab. Hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan tentang dua orang yang sedang diazab di dalam kubur dengan sabdanya yang bermaksud, sesungguhnya mereka berdua diazab dan tidaklah mereka berdua diazab disebabkan oleh dosa-dosa besar yang mereka lakukan, tetapi disebabkan salah seorang mereka tidak berlindung ketika membuang air kecil, dan seorang lagi memecah belahkan masyarakat dengan berjalan menabur fitnah. Dalam hadis yang lain yang diriwayatkan daripada Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa amma ar-rajul alladhi ataita alaihi yusharsharu shidquhu ila qafah, wa man khiruhu ila qafah, wa ainuhu ila qafah, fa innahu ar-rajulu ya'budu min baiti fa yakzibul kadzbah tablughul afaq." Adapun orang yang disiksa dengan penyangkut besi yang menembusi pipi sehingga ke belakang lehernya, dan disangkut lubang hidung sehingga menembusi belakang lehernya, dan disangkut mata sehingga menembusi batang lehernya, ialah kerana kerjanya sejak pagi menyebarkan pembohongan daripada rumahnya sehingga ke seluruh ufuk penjuru dunia. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Yang ketiga, nas syarat yang melarang dan mewajib perbuatan fitnah ialah penabur fitnah tidak akan masuk syurga. Sebagaimana diriwayatkan daripada Huzaifah radhiyallahu anhu bahawa dia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yadkhulul jannah qattatun." Penabur fitnah tidak akan masuk syurga. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Nas yang keempat, azab pedih menanti orang yang bergelumang dengan fitnah, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nur ayat 19. Ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladzina amanu lahum adzabun alim. Azabun alimun fid dunya wal akhirah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sesungguhnya orang-orang yang suka menghebahkan tuduhan-tuduhan yang buruk dalam kalangan orang-orang yang beriman, mereka akan beroleh azab siksa yang tidak terperi sakitnya di dunia dan di akhirat. Dan ingatlah, Allah mengetahui segala perkara, sedang kamu tidak mengetahui yang demikian. Muslimin yang dirahmati oleh Allah SWT. Untuk akhirnya, kesimpulan daripada tazkirah ini adalah kita ambil pengajaran. Yang pertamanya, kita hendaklah
yakin bahawa setiap perkataan dan perbuatan yang kita lakukan dan yang kita tuturkan akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan saja apa yang kita tuturkan, bahkan apa yang kita tuliskan, apa yang kita gunakan dengan jari jemari kita dengan menggunakan teknologi zaman kini, dengan handphone ataupun dengan keyboard yang ada, telah menyebarkan fitnah. Dan kita hendaklah ingat bahawa itu adalah akan dipertanggungjawabkan setiap apa yang kita lakukan di akhirat nanti. Yang kedua, kita dilarang menyebarkan fitnah kerana ia boleh menimbulkan perpecahan dan perbalahan di kalangan masyarakat dan umat Islam khususnya. Yang ketiganya, kita hendaklah berwaspada dengan sentiasa menyelidik dan dengan setiap sebaran berita yang diterima untuk mengelakkan tersebarnya gejala fitnah yang sangat bahaya. Dan yang keempatnya, ingatlah bahawa pemfitnah adalah orang yang bankrupt di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala nanti, kerana tuntutan orang yang difitnah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid iz yatalaqqal mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladai raqibun 'atid. Dan demi sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dan kami sedia mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya, sedang pengetahuan kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya. Semasa dua malaikat yang mengawal dan menjaganya menerima dan menulis segala perkataan dan perbuatannya. Yang satu duduk di sebelah kanannya dan yang satu lagi duduk di sebelah kirinya. Tidak ada sebarang perkataan yang dilafazkannya atau perbuatan yang dilakukannya, melainkan ada di sisinya malaikat pengawas yang sentiasa sedia menerima dan menulisnya. Surah Qaf ayat 16 hingga 18. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum li sairil muslimin wal muslimat astaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Sehingga bertemu lain siri tazkirah yang akan datang. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.